Wow! Red. Green. Yellow. Pink. Blue. Red. Green. Blue. Yellow. Yeah!
pink. Purple. Black. Red. Yellow. Green. Pink. Hello. Wow. Red. Yellow. Yeah! Wow! Blue. Yeah! Green. Pink. Yeah! Woohoo! Wow! Hey, girl. Ready? Go! Red. Yeah!
green. Blue. Yeah! Pink. Yeah! Orange. Yeah! Purple. Hello. Purple. Orange. Wow! Wow! Red. Yeah! Blue. Yeah! Green. Yeah! Uh-oh! Green. Blue. Pink. Blue. Wow! Blue. Yes.
Orange. Yellow. Black. Red. Yeah! Green. Yeah! Pink. Yeah! Wow! Yellow. Yeah! Green. Yeah! Huh? Blue. Mina do it. Spita. Two.